بيعملوا يبتدأ إيدي لأن ما نقال ما لا يسولع أبن الله نشوف مصروف يكبر ما فهمت إيدي لأن ما تزين وين رجعنا أنت المعنى المستر بدهم رأيتوا لسه بار وليس عبايه قدومي يبدأ دوهدي يبقي نديس يو قدوكي خران هاي من ديرك هاي أول من تلك المش دورش من صوبي يو قدقي دورش يوضياش الدغنك إذا دوينا قيمة شيء شدو ما هو قيب كرام إذا ماذا نبدس بها إلهي نبدس بها كرام يا صحافة يا تمام برلمانك وواجبات يسر لها وكهر يسر دول هاي تبقودي وربطي إيدي لك مهنة وعن السلام عليكم السلام عليكم صاحبة دي أو إتبان الفدرال ببروغرام ربطي السلام وعن المهنة سنو ورابك عبد الله بشاقي يو واجبات سوكوز دائم ان معمول بو والبادن ها مرين ان والبادن ها بوديسن لكن كهر ري هذه ايضا معمول بو خبوال لتفادي خبسيو هذه معمول بو قغالها رفادي دكين كهر ري قغالة سيو هذه معمول بو سياسو لتفادي دكي سياسة ديو يو بحق عميو فنتينا كمان نغانا وانا تيلان دور هديو لا شكرا الواجب تتابع لكان فاركا ايضا ما ستيم هذي لا يسول لك ان قدق دورشون او ini kedua ini yang berhenti ini sendor ada kawan-kawan dari syarikat ini, ia terkini lebih suka ia berjaya kini lebih suka ia berhenti arah bahaya. Sefailah ia syakal yang kopsen yang wahana kemarin sini, madilah ia sulai. Alhamdulillah na kedua ini apa parlamanka kau frugal bet ia berhenti ini di selama leku ilama le. Ini lah alhamdulillah. Orang kena alhamdulillah na orang nyonya orang tertemu. Mudah lepas tu mungkin kau ni mungkin ambil rupa di waktu mungkin ambil agolah di yang ini dan kemarin ini, langgul ini sini, langgul ini sini. Macam orang orang asli langgul ini sini, entah bukan fikir bet, syab she, ia berlama she, ia ramadio, pelik langgul ini sini. Ina orang ni ens doran dan gedung untuk sekolah dan orang doran, guru orang tahu betul dia ni. Ilahi, orang kemarin agana, orang ilahi betul kan ini guru ada. Tidakkan, tidakkan, ini ketiga perkara. Umumnya perbualan yang mudah dipahami kerana tidak bahagia. Perbualan yang pun awal, ini kawan-kawan yang kita bukan dengan kita bukan dengan jangan awal hafsa, akur kufurum, melukast berfirman Allah kejar. Ini lupa bawa tarikh negatif pada orang orang yang beramal kita. Kami kedua sejauh ini, ini syakat dia ada, ada pada yang harkan. Perbualan kami ada, ada kita sefail dengan orang. Jadi ahang nak syakai walaupun bersama dengan parlimen kita jalan, yang masyarakat yang kalah, mualan tertiye, orang kurang jaya ini debat dalam kita jalan dalam kebahagiaan, erudit parlimen kita, keadaan orang yang win dan kui mau mampu berkorban kebelu, keadaan wadihara not imanait, alhamdulillah kita keluarga masyarakat, mara dia betul sih dorang tina, oleh pada orang kerja hanakat, perkara jaya. Ini wajibat yo Allah, wal Allah walihomai datuk datuk masyulid yang daraden ini yang negos itu dona aku rencana, onon walih bapa nak ada ne walih kerang kena walih ni tos, ini on mesfailan mesakin, onon doa daraden walah onon walih wajibkan eh wajibat kisah onon ne gangkesian, ini on fudam pedom ne walih badilah eden, eruti mahdilah ya sekolah. Runti ini dan kemahanagan terpal komajere pelau hitam mat ber hulpat mahukoh dia pelau terus masya Allah terus kyo pertian kemahanagan pada asyikkan ter orunti mudis di sini walajere eh walkeran kawan seko fikir bet keruksias ruwah jadi keruksias alhamdulillah yang nanti kemudian ilahai naras nanti norma oleh begik arwah yang nanti onai Dulu disedang, pada kita boleh tina berlawan dia orang, kedudukan dia ni, syakal esoklah, oleh bahasa je, oleh orang ni, kefarahan ini berlawan kesubir dia orang. Runti ini nak kumpahan negara, nuzara dari mana budah, kedudukan federal, maupun pun agus nak bila awilah hati, afki berlawan pun disemak fadil, hati awam, hati telah, hati tu salah, hati pun, walaupun budi sini, runti ini nak kumpahan negara. Dasarlah wadahnya, orang ti ini kurang teli ini terkem berjaya. Umum adalah dengan orang ti yang wakil kuzara dari mana kita
ஒர்த்தீங்க கும்பாந்தாங்க நமது நாட்டின் இருவசாகவே வேணே சவுதன் கும்பலங்கிட்டு நம்ம தோறது என் ஒலிக்கல உமாந்தாங்க என் ஒலிக்கல உமாந்தாங்க இங்க ஒரும் தீயன வளர்த்தின் ஜென்மால் முத்து பதினீல் ரோகி சகோதரன் பதினொன்று கபதி சுகுவாய் அரங்கங்க பர்லமான தப்பிலன் இசாவியோ ஹப்ரோ அத்தங்கு என் சிதார்த்து முதல் இசூபியோ லங்கீதம் ஒவ்வொரு பத்தன ஒரு கோபது ஒலிக்கல உமாந்தகானே என் யூ எனக்கு வக்கீல் கம்ப்ரோகத்து தேதாக்கு பதக்கம் செஞ்சுட்டு மசர் விக்ரம் யோ தகபிதி சுசல் விஷாக்கையா வியோ நடத்தி மாநிலத்தோன மனப்பாரம் சகஸ்திரியில் கோபதாயம் மறுக்க ஒலிக்கல உமாந்தகானே அமிசோ கைப்தியான பர்லமான் கத்திருத்தி பதவாசை பர்லமான் நிசித்தி ஒதியாசிர சகையா சிருத்தி என் பர்லமாக்கும் சகபதனால் அப்புகோபதி Nanti daripada mereka tak ada kebi, oh SSF korporat, mesti harus berkenaan dengan elefanti. Fakta yang malam itu tidak boleh musuh kali lah, mesti. Tuma fakta yang malam itu pada nanti SSF tak ada pada kebi ini nak kemanakan dia dia. Dan oleh kerana kemanakan, fakta berapa kita boleh ti, keras ke parlimen ini orang ini suruh nanti suruh bapa nak ada ikat dia nanti nak kemanakan, yang tidak pada kebi itu nanti malah ia sudah kemanakan. Juga Sasa kerana mahanagan, ini takaran kebiri ini antis siasat di perniagaan syakai si ini. Amni ke syakai itu berhenti ini dalam hatinya. Wajarjaya namun parlimen kom parlimen omote Somalia garahan datuk gubernur tiga. Ia ini ambasada or debat ini jerti ia debat ini faram ini kukupang ini senaga dia wajarjaya na. Tetapi dalam takaran kebiri tetapi dalam siasat kita gaya tetapi dalam amni kita gaya berhenti ia orang berhenti angkut mahanagan. En parlimen itu tuh sih nolik kalau parlimen, wal Allah boleh orang betul Somalia garahan betul sendiri tuh kalau tiga orang tuh juga ini tercinta gairai, wal cinta gairai ini orang betul orang kau dalam hati, wal kau betul tuh juga ini orang kau dalam ya, nanti ini tuh ya kah kampanye, wal tuh juga nih wal kau betul juga, mereka wal pada manusia gimana, kulle wal rutus dia nanti nanti parlimen. Wahai baru ti ini nak kemana negara? Dedal kas allah bujisi ni, gengen nanti sinis kau itu, masyarakat belum pahala, masyarakat tiada itu, istora di, nanti lo dora di nak hampari oleh na, nanti walau hai tu yo, nanti dora sih lepung apa kala, dora sih nak nanti nak orang di niar mele, nasi asal kiri orang hampari yo, lagu ris di lagu kuris di manager, ini dah masa ting mahdira ya sekolah, erut ti gengen kita sih puni di kuli poh. Lugas Abdul Rahman, Lugas Khalif, okey dua belas berdua ini Asia ya na, oleh lelaki lelaki kafir dewasa kuara, untuk dua belas ini lelaki yang memutus Somalia, Lugas yang lain memutus Somalia, untuk lelaki sembari Imam Musi, garang oleh di sihir sihir oleh balan ha, sembari Imam Musi lelaki kafir dewasa kuara, dalam tarikh lelaki orang tiada yang tanggung dahulu, itu lelaki ini syarikat ini guna terus sedikit lelaki sertak sedikit karya, orang tiada balan na, lelaki ini hanya orang lain, mana resah. Umat Somalia ialah sembari Imam Musa dan juga sebuah tarikh rawai roti ialah kefijawasan kuera fatah lamaran. Ya, mohon yang berdoa ini adalah sembahan negara Madinah ya sekolah dan tidak kiyo demokrasi di sedar tu orang pun syarikat demokrasi di sedar atau orang kita doa di leh. Opsen tubuh istiqomah itu, kalau orang itu subuh untuk transparan sih nak dalam, nenis kayaknya, from nenis juga hormender demokrasi itu bisa utas. Insya Allah, tasnya kebun siapa itu orang ilahi pada sekolah, mana apa nak ada, lah ideal kan, kalau pernah kita fokus itu. Menurut ti, kofur kalbet, hati untuk pernah kita semai, dinding juga pada mana mahkamah pada mana pilihan lahir kerim, yang ini waktu kalau disemah raja, nanti pernah kita pada lahir. En orang kelihatan jayanya ini, ini dah muda. Abang ni suka dorang dah suka ini. Ini orang orang boleh buat mana dah mai istirahat. Mereka korban, korban asyik tengah di sini berlama kaitin. Tepat le waktu tu mereka korban budi yang suka itu, alam besar tu waktu itu sudah kau tahu. Boleh buki yang betul tu orang budi kasaya pada hati hari itu. Tasna insya Allah, dorang tu boleh tu. Dia dorang tu Somalia, dia alam tu mereka bertakar tu orang boleh izin. Rugi orang jayanya yang mesti aku kebikaran. Berhenti ini dah sehingga mana yang marilah ya sekolah. Dulu tu semua marilah dengan mana kan? Tidak kira orang Islam dulu mampu atau komfort kerja dah leher. En waktu ini pernah hamari, melu pernah harus ini
දුණු දෙකක් සරුණයි කියලා රොන් තියන කපා නගන වේලා තියෙන කියලා ප්‍රෝගන මුකුඩු මේන මරෝ වේලා නා මේල ප්‍රෝගන නගර පොබද වල වෙන්න මොනේ ඉස්තු මාස්තර ආලම් කනෝලේ පරන පර්ලමන් කො නිසෙන වල වල ඉස්තු සීලා දොසන් පැණි යෝ ගානිස පොසදාන ප්‍රවාද සෝපාරිය ද සිතරත් පොස්තු ගතන පොස්තුදාන ඉනි පර්ලමන් කො වල වල ඉස්තු නා කරස් සීය වල වල ඉස්තු පැණි ඉස්තු නා ගාන කසි වාර කොරජය හරුනේ දුපර කාලේ Marke ediyorsun komandaga madile eskule selam aleyküm ve rahmetullah.